Dia akan jadikan hasil kepandaian ilmu yang dibangunkan untuk melakukan kebaikan kepada makhluk-makhluk Allah, bukan untuk melakukan kerosakan kepada makhluk Tuhan. Ya kan? Secara ilmu ditambah mesti ada nilai. Bukan nilai harga, tapi nilai maknanya moral kita sebagai manusia yang sebenarnya. Nah, ini semua kita nak bangunkan ilmu, kita nak bentuk nilai dan akhlak yang mulia. Dia bermula daripada mana? Kita cakap, ya Ustaz cakap ni saya boleh faham. Tapi okay, what's next that we need to do? So what? Apa yang kita nak buat sekarang? Apa langkah kita? Bagaimana kita nak bangunkan ilmu dalam masyarakat kita? Bagaimana kita nak bentuk nilai dalam diri anak-anak kita? Mula daripada keluarga. Tuan-tuan, sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam banyak hadis mengingatkan pentingnya menjaga keutuhan keluarga. Sebab melalui keluarga yang utuh sahaja, anak-anak itu akan dapat kita tanamkan dengan apa? Dengan ilmu dan juga dengan nilai dan akhlak. Kalau keluarga tidak utuh, bagaimana? Kalau keluarga katalah sepasang lelaki dengan wanita, cinta sama cinta, cari tok kali, akhirnya berumah tangga, tapi sikit pun tak ada niat untuk keridaan Tuhannya, melayani kehidupan rumah tangga yang penuh dengan gelora dan badai kehidupan tadi hancur binasa, akhirnya yang akan mendapat kesannya siapa? Anak-anak. Hilang tempat perlindungan. Apabila mak dengan bapak tadi bergaduh, rumah tangganya runtuh, anak-anak nak cari pegangan dengan siapa? Dipisahkan. Terpaksa mahkamah buat keputusan. Gaduh. Ni pakai lawyer, tu pakai lawyer. Akhirnya anak yang berperang terpaksa hakim memutuskan. Tengok keadaannya, dah ada kes mahkamah tentukan yang jaga ini diberikan kepada maknya. Ada kes yang lain, penjagaan anak diberikan kepada bapaknya. Ada kes yang tertentu, dua anak, satu mak jaga, satu bapak jaga. Tuan-tuan, walaupun ada anak-anak yang percaya, walaupun hidup dalam rumah tangga ataupun keluarga yang telah runtuh dan perkahwinan yang dah binasa, tetapi kita bayangkan kesulitannya, bahayanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menceritakan bahawa iblis dan syaitan itu antara benda yang paling suka dilakukannya ialah memisahkan suami dengan isteri. Kita lihat dalam surah Al-Baqarah sahaja cerita tentang asal usul sihir. Itu kan yang dibawa oleh yang namanya Harut dengan Marut. Dikatakan oleh Allah, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Sihir yang diajar itu yang antara yang pertama yang diajar kepada manusia, sampai manusia terikut, mana yang tak kuat iman yang melakukan sihir. Sihir apa? Ma yufarriquna bainal mar'i wa zawji. Sihir memisahkan antara suami dengan isteri. Pasal apa? Itu kalau dapat dibuat, syaitan punya happy, ya Allah Tuhan. Sukses nomor satu paling besar sekali. Kalau ada Olimpik, geng-geng iblis dan syaitan, kalau ada Olimpiknya, itu yang paling besar, paling tinggi, dapat hadiah emas yang paling hebat sekali ialah kalau yang dapat memisahkan suami dengan isteri. Sebab kalau keluarga sudah tidak utuh, keluarga sudah tidak kuat, kita nak tanamkan ilmu, nak tanam akhlak susah. Bukan mustahil, bukan tak pernah berlaku. Ada yang masih berjaya anaknya walaupun mak bapaknya berpisah. Ada, dan saya tahu, saya cakap ini dalam keadaan masyarakat Indonesia sekarang ini banyak berlaku. Tapi kita usahakan, sebab keutuhan keluarga itu sesuatu yang dituntut dalam agama. Sampaikan Tuhan, sampaikan. Kita lihat Al-Quran memberikan panduan. Kalaupun akhirnya terpaksa berpisah, sebab memang jiwanya dah tak boleh nak selari lagi. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Fa imsakun bima'rufin aw tasrihun bi ihsan. Cuba cari jalan keluar, tak boleh dapat juga.
pakai orang tengah pun tak damai. Langkah pertama, kedua, ketiga dah buat macam-macam pun tak balik juga baik antara suami dengan isteri. Islam benarkan tak perceraian? Boleh. Tapi kata Allah, imsakun bima'rufin atau tasrihun biihsan. Kalau nak sabar, masih nak terus cuba, nak teruskan perkahwinan walaupun bermasalah, silakan kata Allah. Tapi imsakun bima'ruf, teruskan perkahwinan dengan penuh ma'ruf. Ma'ruf maknanya baik. Atau tasrihun biihsan. Tapi kalau nak cerai juga, nak pisah juga, ingat kesan pada anak-anak, kesan pada hubungan keluarga dengan keluarga, kesan dalam hubungan masyarakat, kesan kepada jiwa insan yang pernah hidup sebagai suami dan isteri, yang pernah melayani bahtera cinta bersama. Kalau sampai saatnya perlu berpisah juga, kata Allah, boleh. Tasrihun biihsan, lepaskanlah dengan ihsan. Apa tu? Indahnya agama. Bukan setakat bila suka sama suka nak kahwin dia balik, tapi malah sampai bila berlaku krisis sekalipun nak terpaksa berpisah, pisah dengan apa? Ihsan, dengan ihsan, dengan penuh rasa hormat, dengan memelihara maruah, dengan menjaga nama baik, dengan memikirkan kesan yang sampai berlaku implikasi yang membawa kemunculan kemusnahan kepada orang lain. Kalau suami isteri dah tak boleh selamatkan, nak buat macam mana, manusia itu hatinya dah begitu kadang-kadang. Memang dah tak selari, dah tak sekilas lagi, tak apa. Tapi ihsan, supaya anak tadi masih tetap dapat dibentuk, ilmunya dibangunkan, nilai dan akhlaknya dibentuk. Subhanallah. Sebab itu kita lihat di zaman Rasulullah SAW. Tuan-tuan carilah, kalau macam sekarang ni kita boleh pergi mahkamah cari fail mahkamah, ya kan? Sekarang kalau mahkamah syariah dia compile kan, dia kumpulkan kes-kes dengan mahkamah, maklumat-maklumat kes. Ini kes sekian hari bulan antara pihak plaintiff dengan pihak defendant katalah, ya kan? Hakimnya sekian-sekian bulan dengan bulan, kesnya begini, keputusannya begini, alasan hakim kasih keputusan begini. Itu kan dihimpunkan, jadi orang buat kajian, ya kan? Orang buat rujukan. Katalah kalau kita buka kes-kes mahkamah zaman Rasulullah SAW, walaupun tak ada mahkamah macam mahkamah kita pada hari ini, tapi tuan lihat kes-kes para sahabat radhiyallahu anhu. Pada sahabat ada tak yang hidup rumah tangganya berkrisis? Ada. Ada tak kehidupan Rasulullah sahabat yang datang jumpa Nabi minta dileraikan masalah konflik di antara mereka? Ada. Zaman Nabi SAW ada tak kes orang bercerai? Ada. Tetapi cari zaman Nabi SAW, ada tak kes kalau bercerai itu yang dia hina dia kutuk dia mengata dia, tulis kat Facebook lagi. Semua cerita daripada A sampai Z. Dia ceritakan jahat bekas suami dia. Suami pun balas balik komen kat bawah. Ada komen lagi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tasrihun biihsan. Bila sampai masa perlu lepaskan dengan penuh keihsanan. Bekas suami menghormati dan jaga maruah bekas isterinya walaupun bukan sebagai isteri lagi. Si isteri jaga nama baik bekas suaminya walaupun bukan suaminya lagi. Hubungan keluarga dengan keluarga tidak rosak. Tidak ada bekas mertua yang menghina bekas menantu, tak ada bekas menantu yang mencaci mak ataupun bekas bapa mertua, tak ada. Kalau lepas dengan baik. Rasulullah putuskan nafkahnya kalau ada dulu diputuskan oleh Nabi SAW. Beza tak dengan masyarakat kita? Tak boleh ubah, boleh. Kalau kita punya kesedaran dan kefahaman bagaimana diatur agama ini oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi saya nak sebut peristiwa Isra dan Mi'raj, peristiwa yang membawa banyak pengajaran. Kalau kita nak senaraikan semua panjang sangat, sekurang-kurangnya tuan-tuan pada malam ini kita bincang tentang ibadah dan hubungan kita dengan Allah. Pengajaran daripada Isra dan Mi'raj. Kita cerita tentang ilmu iktibar daripada Isra dan Mi'raj. Kita cerita tentang nilai dan akhlak, dan kita cerita tentang keluarga.
Malah kita lihat bagaimana Rasulullah SAW itu menunjukkan sebelum peristiwa Isra Mi'raj pun kita katakan tadi bagaimana Nabi itu hidup dengan isteri baginda, bagaimana Nabi hidup dengan pakciknya, walaupun sama ada pakciknya itu masuk Islam ke tidak, dibincang daripada ulama dengan pandangan yang berlainan, tak jadi masalah. Sama ada Abu Talib itu akhirnya beriman ke tidak, masuk surga ke neraka, itu urusan Allah. Bukan kita yang pegang kunci surga, bukan kita yang tentukan dia masuk neraka, bukan kita. Serahkan kepada Allah. Tapi satu perkara yang kita tidak nafikan, betapa Abu Talib memelihara Nabi SAW dan itulah keutuhan keluarga yang ada. Subhanallah. Seorang pakcik jaga anak saudara padahal dia pun anaknya ramai. Abu Talib, tuan-tuan, Abu Talib orang kaya katanya. Kita dengar, kita baca lah peristiwanya pernah diceritakan oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib, anak Abu Talib, yang merupakan sepupu Nabi SAW, yang kemudiannya menjadi sahabat Nabi, yang kemudiannya menjadi menantu Rasulullah SAW. Kita dulu hidup adik-beradik susah. Bapak kita namanya Abu Talib bukan orang kaya, nak kasih makan anak-anak kadang-kadang sikit kita dapat. Lagi tambah dengan satu lagi seorang saudara sepupu yang tak ada mak, tak ada bapak ni, dan bapak kita tolong jaga, kalau bahasa kita lah, ya kan? Tapi dijaga dengan baik, dengan penuh kemuliaan, dengan penuh penghormatan. Kita lihat bagaimana Rasulullah SAW walaupun bapaknya dah tak ada ketika saat dilahirkan, ibunya meninggal umurnya baru 6 tahun, dijaga oleh datuknya orang mulia. Seluruh Mekah hormat, tapi tak lama umur 8 tahun datuknya meninggal. Sampai dia ada pakcik jaga, tapi dapat membesar dalam hidup berkeluarga yang begitu memberikan kasih sayang kepada Rasulullah SAW. Kesian tuan, kalau Nabi SAW anak yatim piatu, lahir bapak tak ada, mak meninggal umur 6 tahun, datuk pun meninggal umur 8 tahun, yatim piatu betul, tapi dapat membesar sebagai seorang insan yang lengkap sempurna sebab diberikan curahan kasih sayang oleh pakciknya. Kesian kalau pada hari ini ada anak-anak kita walaupun bapaknya ada, maknya ada, tapi hidupnya lebih kosong jiwanya daripada kasih sayang berbanding dengan anak yatim. Mak ada, bapak ada, lebih yatim dia daripada anak yatim. Ada tak? Sebab itu kita ambil pengajaran juga ya, peristiwa Isra Mi'raj, peristiwa yang berlaku sebelum itu, meninggalnya Abu Talib. Lihat fitrah yang manusia, ada hubungan hati antara pakcik dan anak saudara. Orang yang membela Nabi SAW yang paling kuat itu pakciknya, walaupun pakciknya tak tentu, kita pun tak pasti Islam ke tidak, ya kan? Belanya, sokongannya, sampaikan dihina oleh orang Mekah, sampaikan dikata oleh orang Mekah, pun tetap begitu pembelaan Abu Talib kepada Rasulullah SAW. Nah, maka sebab itu kalau kita lihat tentang apa-apa sekalian dalam ilmu faraid sebagai contoh, ya kan? Kalau seorang itu meninggal dunia, tinggalkan anak. Dalam ilmu faraid kalau tidak ada anak lelaki sebagai contoh, cuma anak perempuan, adik-beradik bapak dapat tak sebahagian daripada harta? Dapat ya? Pakcik, makcik, sebelah bapak dapat. Kalau ada anak lelaki dah bagi-bagi dah pada anak-anak. Anak lelaki, anak perempuan dah, adik-beradik bapak dah tak dapat lagi kalau bapaknya meninggal, ya kan? Sekarang ni orang jadikan persoalan, Ustaz, nanti saya kalau meninggal anak saya semua perempuan, anak lelaki tak ada. Kalau saya meninggal, isteri dapat bagian faraidnya 1/8 sebab saya ada anak perempuan. Perempuan tu bagi harta yang lebih-lebihnya pakcik dapat, abang saya dapat, adik saya dapat. Saya nak anak saya dapat. Ini keluarga saya, isteri dengan anak saya dia dapat. Apa nak kasih adik-beradik saya? Selama ni pun bukan dia jaga anak saya sihat ke tidak, sakit ke tidak, tak ada kerja pun, kecuali raya itu lah. Itu pun dah datang bagus balik buat cerita. Ini 4 jenis saja raya. Fitrah
seorang pakcik itu ada keprihatinan dan keihsanan kepada anak saudaranya yang kehilangan mak. Sebab itu sebagai penghargaan dan itu tanggung jawab seorang pakcik. Kalaulah seorang adiknya atau abang yang meninggal dunia ada anak itu cuma anak perempuan, tak ada anak lelaki. Kalau ada anak lelaki mungkin boleh jagakan adik-beradik kakaknya, adiknya. Anak lelaki tak ada, cuma ada anak perempuan. Itu tanggung jawab siapa untuk jaga anak perempuan itu tadi? Pakciknya. Sebagai penghargaan, maka itulah faraid bagi sikit tak banyak, sikit kasih kepada adik-beradik bapa. Sebagai menghargai bahawa dia akan ambil peran, dia akan bertanggung jawab jaga anak saudaranya tadi. Kalau anak tu dah sampai masa nak berumah tangga, nak kahwin, siapa walinya? Pakciknya, ya kan? Penghargaan. Tak banyak orang, sikit aja. Tolak isteri kalau suami meninggal 1/8. Kalau anak perempuan, katalah anak perempuan 3 ataupun anak perempuan 2, itu 2/3 kasih pada anak, ya kan? 1/8 untuk isteri dengan 2/3, 2/3 untuk anak-anak. Bagi, yang belennya tu lah kasih pada pakcik-pakcik. Kerana pakciknya nombor ramah, soalnya dapat berapa je, ya kan? Ini mana cukup aku dapat, anak aku sendiri banyak, aku juga anak dia lagi dapat sikit. Tak, ini bukan nak kasih cukup tak cukup tuan, minta maaf pakciknya ya. Ini sebagai penghargaan, sikit hadiah. Sebab Allah nanti bertanggung jawab tolong jagakan tengok anak dia, ya kan? Dan kita pula sebagai suami, sebagai bapa, jangan bimbanglah. Oh saya tak nak ustaz, saya tahu saya punya harta, isteri dengan anak-anak punya. Tak nak farid apa nak kasih abang saya tak. Sebagai penghargaan. Takkan putus air dicincang. Masa hidup kalaupun ada adik-beradik gaduh, diharapkan kita kasih sedikit untuk dia bikin wasiat kepada abang-abangku. Wasiat kalau sampai masanya adikmu ini meninggal dunia, ikut harta faraid dan adik redhakan abang-abang dapat sedikit. Ini sebagai hadiah penghargaan, terimalah daripada saya. Sebab saya tahu bila saya tidak ada, abanglah yang akan tolong tengok-tengokkan anak-anak perempuan saya. Terima kasih abang. Anak kita bikin surat wasiat. Jadi abangnya bila terima, tersentuh hatinya. Dia tahu bahawa dia terima tadi sebagai amanah. Walaupun tak banyak, mungkin tolak aku di CPF dah bagi, dapatlah 5,000 seorang abang. Tak apa. Rupa-rupanya adik aku reda aku dapat penghargaan hadiah kepada aku. Walaupun hidup kat dunia tak pernah aku ambil berat tentang keluarga dia. Dia nak aku tengok-tengokkan anak-anak dia, kan? Kita tidak. Kadang-kadang kita cari jalan macam mana kita nak pusing begitu, pusing begini, kan? Dia nak cakap lebih-lebih, ada orang kecil hati pula. Pusing-pusing pasal pendekatan faraid. Oh, aduh pula abang aku boleh dapat anak perempuan cuma 2, tak ada anak lelaki, kata dia. Mana boleh kasih pada dia? Allah atur sudah. Allah atur sudah. Ya kan? Begitu Abu Talib tadi, ya, contoh seorang pakcik walaupun tak pasti iman ke tidak, memelihara anak saudaranya begitu sekali menghadapi musuh dan ancaman. Mudah-mudahan kita sekarang ini umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang macam itu ada nilai kekeluargaan, menerima bahagian faraid orang lain. Kalau dapat pun kita penuh kesedaran ini adalah amanah dan tanggung jawab kita, bukan dapat durian runtuh, ya kan? Itu kadang-kadang kita agak durian runtuh, kita fight lagi, kita punya taman dah sangat. Kadang-kadang baru tanam mayatnya belum lagi habis indah, ya kan? Datang Iman, Assalamualaikum, ya abang-abang datang, bagusnya abang aku datang. Tengok tak pernah datang. Jemputlah abang masuk, ya. Belum lagi isterinya jemput dulu, baru jemput masuk. Abang masuk jemput. Masuk aja, belum sempat cakap. Jemput dulu bang. Bila rumah ni nak jual? Bila CPF nak bagi-bagi? Bila nak pergi mahkamah syariah ambil punya sikit bagi faraidnya? Abang 3 orang itu tunggu aja. Dah keduri kemarin pun dah habis, dah periuk-periuk sudah kosong dah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Mudah-mudahan kita ambil
peristiwa Isra Mi'raj. Nilai ibadah hubungan dengan Allah, saya ulang lagi. Ilmu, nilai akhlak, dan juga hubungan kekeluargaan. Mudah-mudahan selepas ini habis dah hujung Rajab, kita jumpa dengan Syaban. Syaban dah juga persiapan dah peringatan dah tinggal sebulan nak sahur. Hadiah yang sangat istimewa namanya Ramadan, ya kan? Dan Ramadan itu sekali lagi hujung Rajab kita tengok Isra Mi'raj, kita diingatkan ilmu, nilai akhlak, keluarga. Datang bulan Ramadan bulan kita ini meningkatkan ilmu kita kepada Allah. Bulan kita jaga hubungan kita dengan Allah. Bulan kita mempertingkatkan lagi, mengindahkan lagi nilai akhlak kita sebagai agama Allah. Dan bulan Ramadan bulan kita kukuhkan dengan keluarga kita, ya kan? Bulan-bulan yang lain susah nak duduk makan satu keluarga. Kadang-kadang seminggu sekali pun nak ajak anak kita tinggal sama-sama. Ya Allah, lepas sekolah merayap lain, aktiviti lain. Minggu depan ajak makan sama, tak boleh pak. Ada break sekolah katanya. Minggu lagi satu ada kena kumur derma katanya. Nak makan sama-sama punya susah banget. Tapi bulan Ramadan, Allah, pelik kita. Man, cepat nak sampai rumah. Ayah nak buka, ya kan? Nak buka sama-sama. Bulan Ramadan kita makan sama-sama. Hubungan kita dengan keluarga kita betulkan. Buka sama-sama. Pagi mata tengah layu-layu, ngantuk-ngantuk, maknya bangun siapkan sahur, bapaknya pun bangun tolong kalau ada. Anak-anak bangun makan sama-sama. Lepas makan biasanya salat sama-sama. Kalau bukan bulan Ramadan, Allah, maknya solat sendiri dulu, bapaknya bangun lambat. Bapak dah set jam 6.30. Pasal apa? Pernah malam tadi balik overtime 6.30. Tinggal 20 minit tak terbit matahari baru tren bunyi jam dia bangun. Anak-anak dah sembahyang dulu dah. Pasal apa? Nak pergi sekolah awal-awal, ya kan? Susah nak sembahyang jamaah sama-sama pun susah. Tapi bulan Tarawih, bulan Ramadan, bulan puasa, bulan buka dan sahur bersama, pergi masjid sama-sama, solat subuh berjamaah sama-sama, subhanallah. Ambil peluang. Dah hujung Rajab, suasana kita sambut Isra Mi'raj, bertanda tak lama lagi datang Ramadan. Bulan Syaban kita pertingkatkan usaha kita, tambahkan ilmu, banyak bacakan Quran, tambah ibadat solat kita, persiapan untuk sambut bulan Ramadan. Mudah-mudahan dalam bulan Ramadan terus dikukuhkan oleh Allah ibadat kita, ilmu kita, akhlak kita, keluarga kita, insya-Allah. Dan itulah agaknya yang diminta oleh pihak masjid untuk saya cakap. Tajuknya pengalaman masyarakat. Saya cakap tajuk apa dah? Ilmu ni. IMK. Ada. Ilmu dan ibadat kita. M, nilai akhlak kita. K, keluarga kita, insya-Allah. Kalau dapat kita lakukan, dapat kita pelihara dan kita jaga, kita usahakan, Allah Subhanahu wa ta'ala pasti merahmati kita. Mudah-mudahan menjadi bekalan yang berguna kepada kita. Tuan-tuan dan puan sekalian, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak pernah jemu menanti kehadiran kita sebagai hamba-Nya. Allah tahu kita sebagai manusia dalam kehidupan selalu kita merayap jauh-jauh, ya kan? Selalu kita pusing jauh-jauh. Jalan yang lurus Allah dah siapkan, selalu kita suka menyimpang. Jalan sikit belok kanan sana, jalan sikit belok kiri sini. Tapi Allah tak pernah jemu, Allah tak pernah bosan, Allah tak pernah penat tunggu kita balik. Allah nak kita balik, nah kita balik ke jalan yang lurus lagi. Allah menyayangi kita. Allah tahu besok lusa ada menyimpang lagi. Semalam belok kanan, rayap sekali membantu, tak balik. Besok Allah tahu belok kiri pula dia. Tak apa, Allah nak kita datang balik. Sebab itu doa kita selalu ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, Kau tunjukkan aku jalan yang lurus. Kau pimpin aku dapatkan jalan yang lurus ini, ya Allah. Begitu. Dalam setahun semenjak kita meninggalkan Ramadan yang lalu, sampailah sekarang bulan Rajab, dah 10 bulan kita tinggalkan Ramadan yang lepas. Berapa banyak dah sudah kita lari jauh, kita pada balik, lari jauh, pada balik. Nak peringatan, nak datang bulan Ramadan, ayo cepat-cepat kita balik. Dan jangan ingat nak biru-biru lagi. Dan kita takut
Malaikat datang bukan masa kita kat jalan yang lurus, masa kita menyimpang itu malaikat mau datang. Alhamdulillah. Ayo Allah panggil kita kembali. Kita jauh lari macam mana pun, lama macam mana pun, lari daripada jalan Allah 30 tahun sekalipun, sesaat datang keinsafan, ingin kita tunduk merendahkan diri di hadapan Tuhan, mengharapkan maghfirah dan pengampunan. Saat itu Allah pasti akan hapuskan segala dosa dan kesalahan. Begitu kasih sayang Tuhan. Tuan-tuan, sebagai penutup saya nak ajak tuan-tuan cuba gambarkan dan fikirkan. Selama ini Allah kasih kita nikmat sikit ke banyak? Selama ini nikmat Allah kasih pada kita sikit ke banyak? Tangan kita pun tak cukup dibandingkan dengan nikmat daripada Allah. Banyak nikmat Allah kasih pada kita. Tuan, saya tanya, syukur kita bila terima nikmat daripada Allah, syukur kita banyak ke sikit? Nikmat Allah kasih banyak, syukur kita sikit. Baik, ibu-ibu juga ya. Selama ini dosa, kesalahan, keterlanjuran kita sebagai hamba Allah sikit ke banyak? Macam ragu-ragu nak jawab. Nak cakap sikit tapi banyak, nak cakap banyak malu orang sebelah dengar. Dosa kesalahan kita selama ini sikit ke banyak? Istighfar, taubat, kembali kita mohon pengampunan daripada Tuhan selama ini sikit ke banyak sekali. Satu hari satu malam, satu minggu berganti minggu, satu bulan berganti bulan. Agak-agak kita istighfar kepada Allah. Istighfar bukan tak boleh, kalau istighfar betul-betul pengampunan kepada Allah. Berapa kali ya dalam seminggu? Berapa kali kita menadahkan tangan, menangis mata kita sebab bergetar hati kita, risau mengenangkan dosa yang kita buat selama ini? Banyak ke sikit permohonan pengampunan kita? Dosa itu banyak. Taubat istighfar kita sikit. Nampak tak? Tadi nikmat kita banyak, syukur kita sikit. Dosa kita banyak, taubat kita sikit. Kalau begitu keadaan kita 40 tahun lamanya, kata-kata. Kalau begitu keadaan kita 40 tahun lamanya. Agak-agak kalau hari ini setengah jam kita Ustaz, saya duduk istighfar betul-betul. Kalau ikut ukuran kita manusia dengan manusia, setengah jam punya taubat. Boleh tak kau balik yang kemarin nikmat banyak, syukur sikit, dosa banyak, taubat sikit. 40 tahun lamanya. Kalau ikut ukuran manusia dengan manusia, cukup tak setengah jam kita duduk atas sejadah, kita menangis doa, cover balik, tutup subhan? Tak setimbang kan? Tak setimbang. Kalau ada orang yang buat jahat pada kita, 40 tahun kita tolong dia susah, terima kasih tak ada. 40 tahun dia buat jahat dengan kita, nyakitkan hati kita, mengata kita, mengumpat kita, ambil barang kita, zalimi kita, tak pernah minta maaf sikit pun. 40 tahun. Tiba-tiba datang hari raya, Pak Haji minta maaf zahir batin. Cukup kan? Kalau kita cukup menghapuskan segala yang dia buat tadi. Manusia akan kira tak cukup, Ustaz, tak setimpal, tak sepadan. Tapi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, sebab Allah itu Ar-Rahman Ar-Rahim. Setahun dosa kita, berlambat keterlanjuran kita, banyak nikmat tapi sikit syukur kita. Sampai masanya Allah panggil kita, Allah tunggu kita. Tiap-tiap hari Allah buka pintu taubat untuk kita. Datang bulan Ramadan, bulan Allah nak bersihkan semua sekali dosa-dosa kita. Allah Akbar. Allah sedang menunggu kita. Kita yang tak merasa bahawa kita ini sedang dinantikan Tuhan. Kita yang sedang terlupa bahawa kasih sayang Allah itu sebenarnya lebih besar, lebih hebat, lebih utama daripada keberkahan Allah. Tuan, kalau kita dibuatkan begitu nikmat banyak, begitu syukur sikit, Allah murka tak? Allah murka.
Begitu dosa banyak, begitu taubat sikit, Allah murka tak? Murka. Tapi murkanya Allah pun kasih sayang Allah lebih besar daripada kemurkaan. Sebab itu kemurkaan Allah bagaimanapun, satu saat kita nak balik dengan Allah berinsafan memohon taubat kepada Allah, Allah pasti akan ampun. Mudah-mudahan Allah pelihara kita, tuan-tuan dan puan sekalian. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita dalam keimanan. Mudah-mudahan Allah tetapkan hati kita dengan penuh ketakwaan. Allah mengumpulkan kesabaran. Allah berikan ujian dan kita percaya menghadapi ujian Tuhan. Amin ya rabbal alamin. Mari tuan-tuan, sebelum kita bersurai, sebelum selesai pertemuan pada malam ini, ayo kita ambil barakah kemuliaan bulan Rajab ini. Sementara kita menantikan kedatangan Sya'ban yang menjadi petanda bahawa Ramadan tidak lama lagi akan datang kepada kita. Mari kita rendahkan hati kita, kita tundukkan jiwa kita, kita tadakkan tangan, merafakkan hasrat dan permohonan kepada Allah. Mudah-mudahan Allah dengar hajat kita, Allah tunaikan permohonan kita ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan katsiran yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya Rahman ya Rahim. Ya Allah, Kaulah yang Maha Pengasih, Kaulah yang Maha Penyayang, ya Allah. Ya Sami'u ya Basir ya Alim. Engkaulah yang Maha Mendengar, Engkaulah yang Maha Melihat, Engkaulah yang Maha Mengetahui. Di sini kami hamba-hamba yang lemah dan kerdil ini menadahkan kedua belah tapak tangan kami, mengakui kebesaran ya Allah, menyerahkan diri kami hanya kepada keagungan. Kami akui bahawa tiada yang layak disembah kecuali Engkau yang satu. Engkaulah Tuhan sekalian alam ini. Engkaulah yang menjadikan langit dan bumi. Engkaulah yang memiliki segala yang ada di dalam langit dan bumi ini, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kami, saksikanlah bahawa kami ini adalah hamba-hamba yang beriman kepada-Mu, ya Allah. Kabulkanlah doa kami dan permohonan kami. Ya Allah, jadikanlah kami ini hamba-hamba-Mu yang saleh, yang senantiasa mensyukuri nikmat-nikmat kurnia-Mu, yang senantiasa mengharapkan rahmat dan kasih sayang, yang senantiasa mengejar keredaan dan kecintaan. Jadikanlah kami ini hamba-hamba-Mu yang bertakwa, yang senantiasa merasa takut dan gerun untuk melanggar perintah-Mu, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kami mengaku di hadapan kebesaran-Mu bahawa telah terlalu banyak sudah nikmat yang selama ini Kau curahkan ke atas kami. Terlalu luas rezeki yang telah selama ini Kau anugerahkan kepada kami. Namun kami mengaku juga, ya Allah, masih lagi terlalu sedikit kesyukuran kami terhadap-Mu. Masih lagi terlalu sedikit ketaatan kami di dalam mematuhi perintah-perintah-Mu. Sedangkan di dalam masa yang sama pula masih lagi terlalu banyak kesombongan dan keterlanjuran yang kami lakukan terhadap-Mu, ya Allah. Ampunkan dosa-dosa kami ini, ampunkan segala dosa dan keterlanjuran kami, ya Allah. Bersihkanlah hati-hati kami ini, ya Allah. Pandanglah kami dengan pandangan rahmat dan kasih sayang. Pandanglah kami dengan keridhaan-Mu, ya Rabbal Alamin. Pandanglah kami dengan pandangan maghfirah dan pengampunan-Mu, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkatilah kami pada usia yang sementara ini Kau pinjamkan kepada kami. Berkatilah juga bulan Rajab dan Sya'ban ini untuk kami, ya Allah. Kurniakanlah kesempatan kepada kami untuk melakukan kebaktian yang sebanyak-banyaknya sepanjang Rajab dan Sya'ban ini. Panjangkanlah umur kami di dalam keimanan dan
dan kurniakanlah kesempatan kepada kami untuk bertemu dengan Ramadan ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kami, tiada tempat untuk kami mengadu, tiada siapa tempat kami menadahkan doa dan pengharapan ini melainkan hanya kepada Tuhan. Kami memohon perlindungan. Janganlah kau jadikan kami ini hamba-hamba yang memiliki ilmu, tetapi ilmu yang tidak mendatangkan kebaikan kepada kami di dunia maupun di akhirat nanti. Lindungilah kami ya Allah daripada menjadi hamba-hamba-Mu yang memiliki hati, tetapi hati yang tidak pernah mahu tunduk di hadapan keagungan dan kebesaran. Lindungilah kami ya Allah daripada menjadi hamba-hamba-Mu yang memiliki nafsu, tetapi nafsu yang tidak pernah kenal dan puas dan yang melakukan dosa dan kemungkaran terhadap-Mu. Lindungilah ya Allah kami ini, Kau lindungilah daripada menjadi hamba-hamba-Mu yang memiliki mata, tetapi mata yang tidak pernah mahu tunduk malu di atas segala kesalahan yang kami lakukan. Mata yang tidak pernah sudi menangis mengalirkan basahan insaf dan takut di pipi kami ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, telah terlalu banyak kami menzalimi diri kami sendiri. Seandainya Kau tidak ampunkan kami, sekiranya Kau tidak merahmati dan tidak mengasihani kami, nescaya Kau masuklah kami dalam golongan hamba-hamba-Mu yang merugi ya Allah. Oleh itu janganlah Kau pisungkan hati kami setelah Kau kurniakan hidayah dan petunjuk-Mu kepada kami. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunkan dosa-dosa kami, ampunkan segala kesalahan kami, ampunkanlah juga dosa dan kesalahan kedua orang tua kami ya Allah. Rahmatilah mereka berdua seperti mana mereka bersusah payah mendewasakan kami sejak kecil kami dahulu. Ya Allah ya Tuhan kami, di dalam rumah-Mu yang mulia ini kami meminta dan berdoa kepada-Mu. Seandainya ada di antara mereka itu yang masih hidup, Engkau panjangkanlah umur mereka di dalam keimanan dan ketakwaan. Engkau lindungilah mereka daripada segala bentuk kejahatan ataupun keburukan. Engkau kurniakanlah kepada kami sebagai anak-anak ketabahan dan kekuatan untuk melakukan kebaktian kepada mereka selagi hayat di kandung badan ya Allah. Namun sekiranya kalaulah ada di antara bunda ataupun ayah kami yang telah terlebih dahulu kembali kepada-Mu sebelum kami, ya Allah kami meminta dan berdoa di dalam kemuliaan Rajab yang penuh dengan kesucian ini ya Allah, ampunkanlah dosa dan kesalahan yang pernah mereka lakukan semasa hidup mereka. Angkatkanlah derajat mereka di sisi-Mu ya Allah. Letakkanlah mereka bersama-sama hamba-hamba-Mu yang Engkau muliakan dan Engkau kasihi, yang Engkau cintai. Lapangkanlah kubur-kubur mereka itu, hiaskanlah kubur mereka dengan cahaya-Mu yang paling indah. Jadikanlah kubur mereka bagaikan teman-teman syurga-Mu ya Allah. Janganlah pula Kau jadikan kubur mereka seperti lubang neraka. Ya Allah ya Tuhan kami, sesungguhnya mereka dan kami juga sebagai anak-anak adalah hamba-hamba-Mu yang bergelar manusia yang penuh dengan kelemahan ya Allah. Tiada daya dan tiada upaya kami menanggung azab dan siksaan-Mu ya Rabbal Alamin. Lindungilah kami ya Rabbal Alamin. Ya Allah ya Tuhan kami, suburkanlah di dalam hati kami ini rasa cinta dan rindu kami kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teguhkanlah ketakwaan di dalam diri kami ini dan kurniakanlah kami kesabaran dan kekuatan untuk terus berpegang dengan sunnah dan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurniakanlah kepada kami syaraat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hari perhitungan nanti,
kurniakan kesempatan kepada kami untuk dapat menghirup air daripada telaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hari perhimpunan nanti. Ya Allah, catatkanlah nama kami di kalangan hamba-hamba-Mu yang akan dapat duduk di dalam syurga-Mu nanti. Kerana sesungguhnya kami amat merindui kesempatan bertemu dan berdampingan bersama-sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga. Ya Allah, kalau bukan kepada kami meminta, kepada siapakah lagi harus kami memanjatkan doa kami ini, ya Rabbal Alamin? Kalau bukan rahmat dan kasih sayang-Mu yang kami harapkan, rahmat dan kasih sayang siapakah lagi yang akan memasukkan kami ke dalam syurga? Kalau bukan maghfirah dan pengampunan-Mu yang kami mohon, ya Allah, maghfirah dan pengampunan siapakah lagi yang akan menyelamatkan kami daripada azab neraka, ya Rabbal Alamin? Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan penuh rasa malu kami memohon kepada-Mu di sebalik segala dosa dan kesalahan yang masih banyak tercatat dalam kitab amalan kami meminta kepada-Mu, ya Allah, kurniakan kami kebaikan di dunia, kurniakan kepada kami kebaikan di akhirat nanti. Lindungilah kami daripada kemurkaan-Mu, ya Allah, lindungilah kami daripada laknat dan kebencian-Mu. Lindungilah kami sepanjang hidup kami yang sementara waktu di atas muka bumi. Lindungilah kami saat-saat kami menghadapi sakaratul maut untuk kembali kepada-Mu. Lindungilah kami sepanjang hidup kami di alam kubur nanti. Lindungilah kami daripada dibakar kepanasan berhimpun di padang mahsyar nanti, ya Allah. Lindungilah kami sepanjang kami berdiri menghadap-Mu di dalam mahkamah pengadilan, membentangkan kepada-Mu kitab catatan amalan kami yang masih penuh dengan dosa dan kekotoran ini. Ya Allah, ya Tuhan kami, lindungilah kami, lindungilah kedua orang tua kami, lindungilah pasangan hidup yang telah Kau hadiahkan kepada kami, lindungilah anak-anak yang Kau anugerahkan dan Kau amanahkan kepada kami. Lindungilah kami daripada disantumnya azab dan siksa neraka, ya Allah. Lindungilah kami daripada disantumnya azab dan siksa neraka. Lindungilah anak-anak kami daripada segala bentuk kejahilan dan kegelapan. Lindungilah anak-anak kami daripada segala bentuk kemungkaran dan kefasikan. Ya Allah, jadikanlah anak-anak kami pembela kami sewaktu kami kembali kepada-Mu pada hari perhitungan. Ya Allah, terlalu banyak kelemahan dan kelalaian kami dalam memikul amanah yang Kau berikan kepada kami, ya Allah. Ampunkan dosa-dosa kami, kabulkan segala doa dan permintaan kami, tunaikan segala hajat dan permohonan kami, ya Rabbal Alamin. Janganlah Kau kecewakan dan hambakan kami pada permohonan kami ini. Rabbana wa taqabbal du'a, Rabbana wa taqabbal du'a, Rabbana wa taqabbal du'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan Allah kabulkan doa kita, Allah tunaikan segala hajat kita, Allah pelihara kita, Allah tetapkan iman kita, Allah panjangkan umur kita sampai kita bertemu dengan Ramadan yang akan datang, Ramadan yang akan datang dan Ramadan yang akan datang seberapa banyak yang diizinkan oleh Tuhan. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan sekalian, setakat ini pertemuan kita pada malam ini, kalau ada salah dan silap saya mohon ampun dan maaf. Ingin saya nyatakan tuan-tuan, seperti mana kita diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pernah pesan, siapa yang sayang pada saudaranya, beritahulah yang dia sayang. Maka tuan-tuan, dalam rumah Allah ini, malam yang penuh kemuliaan ini, dalam bulan Rajab ini, ingin saya nyatakan dengan nama Allah,
Saya terlalu sangat mengasihi, menyayangi dan mencintai tuan-tuan dan puan-puan sekalian sebagai manusia yang Allah pilih menjadi saudara-saudara saya. Mudah-mudahan kehidupan kita penuh barakah dengan sebab persaudaraan kita yang berdasarkan pada iman kita kepada Tuhan. Mudah-mudahan Allah pertemukan kita bukan setakat di dunia, tapi bersama-sama dengan Rasulullah SAW nanti di dalam syurga. Terima kasih kepada semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.